Kejayaan Universiti Malaysia Terengganu di U Sunsin Cup International Yash Race ha, dapat tempat ketiga untuk kategori boat J70 dan ini adalah pialanya yang mana telah pun membuahkan hasil pada 2 hingga 6 November. Kalau kita saksikan tadi, itu adalah perjuangan tim Universiti Malaysia Terengganu di Korea pada ketika itu yang membuahkan hasil dan membawa pulang piala ini untuk Malaysia. Jadi kita bersama dengan pejuang-pejuangnya pada hari ini. Pertama, kita ada Encik Muhammad Hafizi Said iaitu pengarah pusat latihan pelayaran Universiti Malaysia Terengganu. Kedua, kita ada Encik Kuanas Kuzamil iaitu skipper UMT KSA Selling Team yang juga merupakan salah seorang kru yang berjuang untuk mendapatkan piala ini dan juga kita ada Muhammad Faris Aiman bin Basri yang merupakan pelajar Universiti Malaysia Terengganu UMT kru UMT KSA Selling Team. Tahniah kepada anda semua kerana berjaya membawa pulang piala ini. Ha, baiklah kita mulakan dengan Encik Hafizi. Bagaimana tertubuhnya pasukan kapal layar di UMT ini? Okay. Ya, silakan. Okey mungkin saudara Rizwan hmm? uh, familiar dengan diving saja di UMT. Ya betul. <laughs> kami bukan saja ada wall factor huh? dalam diving tapi tapi kami juga ada wall factor dalam pelayaran. Hmm. Pelayaran merupakan satu tujahan, hmm. satu perkara tujahan di UMT. Hmm. yang mana kami uh, di UMT telah tertubuhnya pusat latihan pelayaran yang mana dari situ uh, kami uh, menawarkan beberapa subjek uh, subjek sailing. Hmm yang uh, diambil oleh pelajar daripada first year uh, tahun pertama hingga ke uh, tahun akhir. Lah. Hmm okey Encik Ku Anas merupakan salah seorang staf UMT dan juga kru yang bertanggungjawab untuk membawa pulang piala ini. Boleh ceritakan keseluruhan gambaran uh, untuk a uh, kejohanan pada kali ini yang bertempat di Korea ini Sun Sin Cup International Yacht Race yang ke-16. Okey uh, so ini adalah kejohanan yang hmm kita pertama kami ke luar negara. So agak menarik penyertaan daripada pelbagai negara. So uh, di kejohanan ini kami uh, sebenarnya kita tak tahu pun boat yang kita akan sailing itu sebab saya pun tak ada gambaran pun boat itu sebenarnya. Maksudnya sailing boat yang disediakan oleh penganjur? Ya, yeah, betul. Dan boat itu sebenarnya tak ada pun di Malaysia. So ini kali pertama kami akan belayar uh, berlayar dengan menggunakan boat itu. Hmm. Cabaran-cabaran yang dihadapi ketika sampai dapat boat baru untuk sailing. Okey. So cabar cabaran utama ha. uh, selain pada boat yang kami sendiri tak pernah guna. So uh, kami bersaing dengan uh, player-player yang senior dan rata-ratanya sudah pun uh, ke qualifying Olympic banyak kali dah. Hmm. Uh, so kami saya bawa student so gabungan yang menariklah. Hmm. So kalau kita lihat di sini ini adalah tempat ketiga untuk kategori boat J70. J70. Berapa kategori di pertandingan? Uh, dia ada empat kategori keseluruhan, hmm. cumanya uh, kelas yang berbeza, kategori yang berbeza. Hmm. Uh, cumanya uh, penyertaan tu sebenarnya uh, ramai daripada luar negara. Hmm. Okey, jadi ini adalah race resultnya. Dan kita ada juga uh, pelajar yang memiliki kru kepada KSA Selling Team ini, UMT KSA Selling Team ini. Kita ada Muhammad Faris. Macam mana? Apabila anda terpilih untuk mewakili um, UMT ke peringkat antarabangsa. Bukan jalan jalan ni pergi Korea <laughs> dan juga membawa kru. Tak tak ramai lima orang satu lima bot. Orang ya. satu. Lima, orang. Apa perasaan anda? Hmm, semestinya teruja. Hmm? Sewaktu saya dapat pemberitahuan yang saya terpilih untuk mewakili UMT. Masa tu saya sedang membantu tim Melaka dalam sukan Malaysia, sukan pelayaran di Langkawi. Jadi sambil-sambil saya tengok atlet-atlet daripada setiap negeri tengah training. Saya dapat aura dia. Hmm. dan dapat pula apa pemberitahuan yang saya terpilih ke Korea ni memang ah kita berasa hmm. uh, lebih bersemangat latar belakang faris pula dalam uh, kos apa dan saya juga saya ini aktif belajar sarjana muda sains nautika dan pengangkutan maritim hmm. universiti malaysia terengganu hmm. dan saya mengenali bidang pelayaran ni boleh kata lebih kurang setahun lebih hmm. dan saya mengenalinya pun dalam uh, semasa saya belajar dalam pembelajaran muda saya notikan juga hmm ketika belajar hmm. dan mengenalilah yeah. dan saya yakin nanti Dia dah habis dah grad ni lagi kenal bud-bud inilah jadi macam mana untuk melihat potensi pelajar-pelajar uh, ini boleh diketengahkan macam uh, cikku Anas cakap tadi bukan orang biasa yang bertanding malah yeah. Olimpian juga ada di sana untuk kita hantar wakil-wakil kita ini mungkin ada potensi-potensi yang dilihat di pihak uh, pengurusan Okey, uh, kita ada beberapa subjek yang telah kita tawarkan. Daripada pelajar-pelajar uh, mengambil subjek tersebut, kita telah membuat pemilihan. Okey, daripada awal kita buat saringan hingga ke uh, Dan Faris, di antara yang terbaik lah yang kami ada. Tapi uh, di universiti, isunya adalah apabila kita ada, cuma ada tiga tahun saja untuk menggunakan khidmat mereka. Sebab itu, selepas itu mereka akan bergraduat. Jadi kita kena ada, sentiasa ada bakat-bakat baru. Hmm. Faris tahun berapa? Ya saya tahun 2. Tahun 2. Dah ada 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 bakat ada, barulah. Ada sentiasa kena ada bakat sentiasa baru melalui subjek barulah. dan sebagainya. Okey, sekarang ini ini adalah persiapan ini adalah bot boat anda pergi 2 sehingga 6. Mungkin boleh 6. ceritakan adakah ini hari pertama ataupun ah, ini hari pertama hari, petam, hari, hari petam. sebelum kejanan. So, Masuk 3 hari ya. bulan. So bot-bot yang baru sampai daripada Busan, hmm? so mereka akan bawa turun melalui kren ke untuk letak ke pontun. Hmm. Adakah spesifikasi boot ini sama dengan apa yang anda berlatih di UMT? Uh, sebenarnya boot yang saya guna sekarang ini kalau kita tengok, J70 huh? ini, kita tak ada pun di Malaysia sebenarnya. Tidak ada di Tidak Malaysia? Tidak ada di Malaysia. Hmm. So kami menggunakan boot lain, cumanya kita akan banyak tengok video di YouTube hmm. untuk lebih faham macam mana uh, boat tu mesti. Adakah spesifikasi bot itu telah pun diketahui sebelum ke Johanan ataupun bila anda sampai dah tak, baru tahu? Uh, sebelum kita nak register tu kita dah tahulah boat tu. hmm. tu. Uh, tapi tak apa sangat pun kita boleh buat, just boleh tengok video kat YouTube hmm. untuk. Jadi sebagai faham. captain atau skipper di sini. Sk yeah, skipper. skipper lah. Bahasa Biasanya adalah captain. Hmm. Eh. Macam mana anda memastikan empat orang lagi di bawah anda ini berada pada track yang betul sepanjang kejohanan. Maksudnya setiap orang menjalankan tugas masing-masing kerana cabarannya mungkin cuacanya berbeza, tempatnya yeah, berbeza dengan botnya juga berbeza. Uh, so rata-rata kami semua first time, so uh, saya akan bagi tugas kepada orang. Kebanyakannya mereka akan tengok video juga kat YouTube hmm. untuk dia belajar skop kerja masing-masing. Dari segi asas pelayaran, saya rasa kru-kru saya semua dah dah mahir sikit sebanyak. Hmm. Faris, yeah. bertanggungjawab sebagai apa? Saya bertanggungjawab sebagai jeep trimmer. Hmm? untuk uh, menjaga layar di bahagian hadapan. Hmm. Okay, mungkin boleh ceritakan lebih lanjutlah macam mana penjagaan uh, layar itu penjagaan layar ni uh, untuk saya bahagian jib jib dia untuk kapal bot ni terbagi kepada dua jenis sail yang pertama main sail yang dapat kita lihat sail yang lebih besar dan kedua adalah jib sail sail yang lebih kecil di bahagian hadapan yang membantu untuk menge uh, menambah uh, kedudukan masa kita nak membelok ke kiri atau kanan jadi tugas saya uh, mudah saja katakan hanya tarik dan lepas tali. Hmm, okey. Oh, tak mudah. Kalau orang biasa tak boleh buat tu. <laughs> saya faham dalam bidang-bidang sukan sebegini kan. Mudah kata sebagai atlet lah sebab dia dah lalui. Yeah. Kalau tengok uh, kawasan air di sini, uh, mungkin arusnya kurang ombaknya kurang berbanding dengan kalau anda berlatih di berlatih di UMT di kawasan perairan di sana hmm. agak berbeza ombaknya adakah itu merupakan satu cabaran ataupun ini merupakan satu advantage apabila ada air tenang sebegini uh, yes. pada awalnya uh, kami menjaga angin yang kuat di sana hmm. kita dah tengok dah sebelum kita pergi uh, cuaca suhu memang kuat so uh, dari segi angin sangat berbeza dengan Malaysia so apa yang kita boleh buat ialah just faham balik strategi kita teori kita untuk kita lebih uh, faham situasi di Korea nanti. Selaku pemerhati mungkin Encik uh, Hafizi berada juga di sana. Saya tak ke sana. Uh, okay. selaku pemerhati dalam sukan ini kan bagaimana yeah. melihat uh, mereka ini mampu diketengahkan lagi untuk ke peringkat antarabangsa. Mungkin satu satu tahap muka-muka yeah. ini wajah-wajah ini akan ke peringkat Olimpik pula nanti. Ya, yeah, insyaAllah. Mm. sebab uh, saya ada nampak Uh, keyboard racing ataupun uh, penyertaan tim-tim Malaysia hmm. dalam keyboard racing semakin merancak hmm. dan uh, insyaallah one day kami akan sentiasa uh, masuk pertandingan-pertandingan yang lebih berprestij lagi. Di peringkat hmm. UMT bagaimana dari aspek perkembangan potensi-potensi... ...yang ada dari segi kelab dan juga perancangan masa hadapan? Okay, untuk perancangan masa hadapan, kita akan bekerjasama dengan... ...persatuan-persatuan uh, yang induk seperti Malaysia Selling Association... ...dan uh, Persatuan Negeri Terengganu sendiri, hmm. juga KSA... ...seperti Kedah Selling Association yang banyak bantu kami untuk terus... Uh, groom a new athletes atau ataupun membantu kami dalam pemilihan atlet yang terbaik. Hmm, Okey. Jeko Anas, apakah kriteria untuk menjadi seorang pelayar yang baik? Kalau dalam sukan lain kita tahu endurance strength, yeah, fitness dan sebagainya. Untuk menjadi pelayar, apakah kriteria seorang atlet itu? Uh, dari segi kriteria, uh, size saiz adalah sangat penting. Saiz? Ya, yeah, saiz badan, berat uh, untuk sesuatu kelas yang tertentu. Lah. Okey. Dan boleh bagi contoh Cik Anas? Okey, contoh. Okay. kalau, Dalam G70 lah. G70 yang ha. kelas yang saya main ini. Ha? Okey. So kriteria yang berat adalah 60 ke 80 untuk hmm. seorang kru. So kalau terlampau ringan sangat susah boat nak nak flat. Hmm. So dia akan jadi disadvantage kepada boat tu. Dia akan menjadi kepelahan. Hmm. Uh, dari segi strength dan kita nak betul-betul kena fit sebab uh, sehari kita akan berada di laut 4 jam. 4 yeah, 4 jam. Yeah, 4 jam. Uh, pertandingannya sehari atau pertandingan tiga hari tiga hari ya yeah, tapi kita ada tiga race tiga dalam hari. masa satu hari itu so satu hari uh, satu race mengambil masa lebih kurang 40 minit dan 40 minit itu anda sentiasa bergerak saya sentiasa hmm. bekerja bekerja berdiri selama 4 jam 4, 4 uh, ya yeah. itu merupakan endurance yang adalah mm -mm. training juga kita, kita ada masa untuk rehat ya, sekejap saja And then kita akan back untuk uh, ah perlumbaan kedua. Rehat tu maksudnya nutrition on the boat lah. Ah ha, kita akan minum balik, kita akan bincang balik plan balik strategi semua and then kita akan start race yang kedua. Hmm. Cik Ku Anas berapa lama sudah pun berkecimpung? Saya uh, dalam bidang pelayaran daripada umur 12 tahun. Uh, sudah lama ya, 12, 12 tahun. tahun. Ini piala yang ke berapa? <laughs> saya pun tak, tak tahu lah, banyaklah. <laughs> <laughs> tak Ini berapa, pemata, pemata. Muda lagi mungkin boleh satu hari nanti kita tengok pula Ku Anas ke Olimpik lah. Insya-Allah. Faris, yes. apa harapan anda selepas ini? Selepas habis bergraduasi, memegang ijazah sajana muda dalam bidang pelayaran... Hmm. ...dan juga menang tika ini? Setelah menyertai hmm. uh, pertandingan dan juga menemui uh, ramai lagi atlet-atlet senior... -atlet hmm. ...saya dapat tengok yang bidang pelayaran ini boleh jadikan sebagai sebuah karier... Hmm. Uh, ...bukan hanya sebagai satu sukan yang yang biasa... ...tapi dia juga boleh jadi sebagai uh, sebuah karier di mana banyak lagi uh, hal tuju yang boleh pergi. Contohnya boleh jadi coach, boleh jadi pengurus, atau even uh, atlet uh, untuk setiap uh, negeri. Um, jadi uh, tak rugilah sebenarnya kalau saya cakap bila saya mengenali pelayaran ni bagi saya dia adalah satu advantage yang sangat-sangat besar insyaallah dan sebenarnya saya mengenali pelayaran ni pun sejak saya masuk UMT. Even though saya berasal daripada Langkawi, tapi saya pun tak tak, tak apa nak nampak kata Langkawi ni salah satu tempat pelahiran yang uh, dominan di Malaysia yeah. sebenarnya. Itu orang kata pendidikan itu penting. Bila kita belajar, banyaklah dunia ini terbuka di mata kita. Betul. Tahniah diucapkan kepada anda bertiga. Terima kasih. Tahniah, tahniah. Terima kasih banyak-banyak kepada Encik Muhammad Hafizi Said, pengarah pusat latihan pelayaran UMT. Tahniah dan juga terima kasih diucapkan kepada Encik Kho Anas Kuzamil, penolong pegawai belia dan sukan pusat latihan pelayaran UMT yang juga merupakan skipper kapal tim UMT. Terima kasih dan juga tahniah diucapkan kepada Encik Muhammad Faris Basri iaitu kru KSA UMT, pelajar sarjana muda sains nautika dan pengangkutan maritim UMT. Terima kasih dan juga tahniah kepada anda. Baiklah, kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini dalam Selamat Pagi Malaysia.